Suraya. Miss Nana Sisti. Ha, mami dah siapkan beg roket. Wow. Grand Flora Hotel. Tu semalam tempat kita shell up. Okay, kita nak cari tempat makan kita. Where? Kau dapat ni. Eh, kau buat je. Dah nampak? Dah nampak? Pantai Putri. Okay, dekat sini kita nak main sandcastle. Oh, dulu hari tu kita datang kosong kan? Kenapa? Okay, wait day kot. Wait day sandcastle. Oh, meriahlah juga. Ingatkan macam yang time kita datang tu memang mati, betul kan? Tak ada apa, okay lah. Siap nak jalan ni. Dah kebab lah tu dah. Tengok kebab pun selera. Oh ni keri gula Melaka. Ni dia dipusing balik je. Ada bun-bun nelayan. Sabar boleh. Macam macam. Sweet boba apa dia? Balik dah Rokib. Rokib nak cik kasar. Ramai sangat orang. Tak apalah. Tadi tak ada orang ni. Penuhnya. Wuih, si ada kemah lah tuan ni, sayang. Ini kita duduk sini ke apa? Duduk. Okey, lalu dah parking sini. Okey, dah parking. Rokib, tengok Rokib main apa? Mami tak nampak. Dah semua bagi Rifah. Buat lagi perangai-perangai panik ni mah. Ada apa? Something. What something? Cik nak. Itulah. Kesan pun tak. Ayah, dia tahu pun tidak mak jatuh tu. Ayah tak perasan pun. Ha? Ayah tak kalau perasan ayah tahu pun. Bukan dia kesian tau mak. Ni ayah gelap. Tak, ayah tak ada pun macam, ha? Mak jatuh? Mak terjatuh kejauh ayah tadi. Ayah macam, ha? Jatuh tertangkup. Bukan tangkup lagi, tercium terus. Ya, tercium. Mak. Mana dapat bola tu? Oh, beli. Okay, ni je makanan piknik kita. Kenapa tak main pasir kat sini? Sedap. Belakang hero ni dia nampak bersih. Pasir dia. Itulah. Tak tahulah kenapa budak-budak ni kat sini. Apa lagi tu? Kalau yang wild apa? Yang extra tu kita sebut komika. Okey kan? Apa yuk? Main clip tu. Extension. Kadang suara tak dengar kan dia cakap. Jadi okey. Tak tahu baru guna. Tu kau digambar kat laptop lah. Ha. Jom. Kau digambar dekat handphone apa? Panas.
Gambar, video. Icah tak ada gambar. Eh, video. Video kan. Oh, kalau ni gambar kan ni gelap. Gelap. Kain kepala. Haa. Okay, sini. Kalau kat handphone, Kid Master. Kita minum jus nenas kan cakap dia. Now is macam cik tengok dalam dia.
so pekat si. Ini sebab dia dah dah jadi ice blended. Kita orang ice kan. It's so thick. Pekat sangat, tak macam cordial.